je tu. Biru-biru je tu. Ketepong. Ha. Oh, lekat dia pisang. Oh. Tapi masuk laut buat gona-gona pun. Habis. Tunggu. Gemong mau jalur. Kawai. tukang sapu Ramon Jalo. Tu ada tukang slow sikit dengan selayang.
Berasak. Oh, sedap ni. Tak lagi. Kan bunyi tadi. Kita goreng. Tu kita lepas dah ada kuyuk ada bawah dah. Oh. Ya. Oh, dah. Ni cara goreng kau. Mudah. Oh. Mudah kira. Mudah kira. Lepas ada je dah. Tapi masuk laut buat gona-gona pun. Habis. Tunggu pun. Ai faham. Aduh. Sedap. Walau ikan goreng kamu dua habis. Oh. Pasal ikan tu ikan peras. Kita goreng. Dapur orang Kelauk ni. Dapur orang Kelauk mudah-mudah kira je. Dah lagi tak kau. Buat yo. Ha? Gemong jalu. Kau goreng. Oh. Macam makan ni. Ambil nombor lagi ni. Ambil nombor lagi. Nombor bila? Ada dah. Marah kali tu. Oh, baik. Ambil ni. Makan. Makan ni. Mari tengok ni, mari. Lain. Tokeng pun jari. Dia makan tengah laut ni memang sedap. Tak percaya kita mari sekali laut. Tu dia. Nak saing gini pula. Oh.
Okey, terima kasih banyak. Ni kita kongsi resipi orang laut kita. Di mana ikan kita tagak ni skor-skor kita masuk dan kita makan atas motor. Ni jamu tengah laut. Lekat dia pisang. Molek ibu kesi. Kejap lagi. Air regah ni.
air dia. Dia tak tahu kan. Jak molek tu. Bakal sos dak tengok main. Terik kejap. Tak marak gitu. Kak je kan. Dia kau dua tu. Ada berapa? Apa dah tu? Ayat tindik ni. Oh, ibu visi. Oh, asal. Okay. Okay. Wah, visi. Ada. Sok lagi ni. Oh, berbom. Oh, ibu visi. Mana? Ah, tu iya je. Biru-biru iya je. Kedekong.
nego seko. Ya. Nego di seko ambil dah. Mana?